menentang Islam maka dia dipanggil Abu Jahal. Tok bebal, orang yang bebal. Ha, yang jahil, yang bodoh kerana menentang agama Allah Subhanahu wa taala. Yang dilarang ialah menghina sesama orang-orang yang beriman. Bik samu sumul ba'dal iman, seburuk-buruk nama ialah panggilan fasik. Amalan yang jahat setelah menjadi orang-orang yang beriman. Setelah menjadi orang-orang yang beriman, masih lagi berperangai dengan perangai jahiliah. Menyebut nama-nama yang disebut di masa jahiliah. Gelalan-gelalan yang dipanggil di masa jahiliah. Itu adalah amalan jahiliah. Setelah kamu masuk Islam. Kamu menjadi orang Islam. Dan berakal dengan Islam itu. Jangan jadi bodoh. Jangan jadi jahat. Tinggalkan amalan-amalan yang jahat itu. Jangan sebut gelaran yang buruk di antara satu sama lain. Wa man lam yatub fa ulai zalimun. Dan sesiapa yang tidak bertaubat, mereka itulah orang-orang yang zalim. Ya itulah yang meletakkan sesuatu tidak kena pada tempatnya. Di antaranya tempat yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala menamakan kawan dengan nama yang baik sabda nabi sallallahu alaihi wasallam min al waladi ala walidihi salata an yuhsin ismuhu idha wulida wa yu'allimuhu idha aqala wa yuzawwijuhu idha arada tiga kewajipan anak yang masih ditunaikan oleh bapanya yang pertama bila dilahirkan ke dunia... Pilih nama yang baik. Pilih nama yang baik. Apabila dia berakal... Beri ilmu kepadanya. Biar dia belajar. Bila sampai masa berkahwin... Cari pasangannya. Di antaranya ialah... Memilih nama yang baik. Sabda Nabi SAW... Khairul Asma'i... Ma'ubida... Wahumida... sebaya baik nama inilah diabdikan kepada al-asmaul husna nama-nama Allah dan yang perkataan-perkataan yang terpuji dengan nama anak dengan nama mengabdikan diri kepada salah satu bernama nama Allah dan memberi nama dengan perkataan-perkataan yang terpuji Ahmad, Muhammad, Mahmud dan lain-lain yang memberi makna yang baik jangan memberi nama dengan perkataan yang mempunyai makna yang buruk buntal nak membuntal ikan buntal ah, kurus tak apalah kurus dia nama nama yang bukan-bukan nama yang celur kadang-kadang dia pun tak tahu makna nama yang tak ada makna pakai dengar saja tak tahu makna kadang-kadang nama yang pelik-pelik siapa berpeluh imam nikah akan nikah ha, nama yang pelik Jangan nama yang pelik. Pilih nama yang baik. Nama Nabi-Nabi. Nama Rasul-Rasul. Nama para sahabat radiyallahu anhum. Dan di akhir zaman, Nabi kata, di antara bencana yang berlaku dalam masyarakat, ialah memuja penghibur dan penyanyi. Maka memberi nama penyanyi-penyanyi dan penghibur. Kerana berbangga dengannya. Itu berlaku gejala di akhir zaman. Dan ada orang yang begitu rupa menamakan dengan nama penghibur-penghibur yang membawa hiburan yang merosakkan masyarakat pilih nama-nama yang baik nama yang mengandungi doa dan keberkatan apabila ada sahabat yang dinamakan dengan nama yang tidak baik maka Nabi Wasallam mengubah namanya di antaranya seorang sahabat yang kabila Arab datang bersama rombongan nama dia Zaidul Khail Zaid Kuda Zaidul Khair Rasulullah tukar nama dia Zaidul Khair Zaid yang baik tukar nama dia di antaranya nama-nama di zaman jahiliyah Abdul Manaf Abdul Manaf itu nama di zaman jahiliyah Nabi mengubah namanya ada orang Melayu suka bagi nama sebab ada dalam kitab kerana ada dalam kitab itu nama di zaman jahiliyah ubah nama dia di zaman Islam dinamakan dengan nama-nama yang mengandungi al-asmaul husna nama-nama nabi dan nama pendukung kepada perjuangan nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam <t> ya ayyuhalladzina amanu jitanibu katsiran <physic> min adh-dhann inna badaz adh-dhann ithm wahai orang-orang yang beriman jauhilah kebanyakan daripada sangkaan. Sesungguhnya sangkaan itu membawa kepada dosa. Jangan menyangka terhadap sesama orang-orang yang beriman. Apabila ada kepadanya tanda-tanda yang baik. Ataupun kita tak kenal tak tahu apa, sangka buruk terhadap dia. Inna ba'da zhanni izmun. Sesungguhnya, sebahagiannya bersangkaan itu membawa dosa. Kita tidak boleh menuduh seseorang kecuali ada bukti yang kukuh. Ada dalil yang kuat. Menandakan dia jahat. Melakukan sesuatu kesalahan. Ataupun seorang yang diragu boleh mengancam kesematan umat. Dengan sebab hubungan-hubungannya yang tertentu. Maka boleh dia siasat. Jangan menyangka orang yang beriman dengan sangkaan yang bukan-bukan. Di kalangan para sahabat bila berbau arak pada janggut seseorang Pada jasad Tidak terus dituduh dia minum arak dah minum arak Terus tuduh Tidak tak boleh Kecuali nyata dia minum arak Dia minum arak Barulah dia dibawa dengan tuduhan yang ada saksi Ataupun dia mengaku dia minum arak Dia mengaku dia mengerjakan maksiat Dalam dosa yang berkait Dengan dosa yang besar tuduhan dan sangkaan terhadap orang yang dituduh dengan tidak ada saksi menjadi dosa yang besar khazab dengan tuduhan zina dan liwat terhadap seseorang tidak ada empat orang saksi kalau tak ada empat orang saksi dikenakan hukuman hudud disebab sebanyak 80 kali 80 kali wal ladina yarmuna muhsanat Setiap malam ia tu berempat syuhada dijelilohum 80 di antara hukum hudud ialah dikenakan kepada orang yang menuduh perempuan yang tidak berzina betul juga lelaki yang tidak berzina dia tidak membawa empat orang saksi orang yang menuduh adalah orang yang fasik dikenakan hukuman dengan 80 kali sebatan semua hukum-hukum hudu ini disebut dalam surah Al-Ma'idah dan surah Al-Nur. Surah ini dimulakan dengan perkataan-perkataan yang sangat hebat dan menggerunkan. Surah Al-Ma'idah, Ya ayuhal-ladhina amanu awfudil-ukud. Wahai orang-orang yang beriman, tunailah kamu akan ikatan-ikatan janji kamu. في أن ترى جانبي إلى جانبي بمن الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد ان محمدا رسول الله جان يا مصاب جانبية محبان بمن الله بلمس هنيسبور هوكم هوكم هدول بل هوكم خصاص في نور النور الكأن سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون الزانية والزاني تجلل كل واحد منهما مئة جلدة سورة ينكم ترونك سورة أنزلناها سورة ينكم ترونك وفرضناها دن كم وأنزلنا فيها آيات بينات دن كم ترونك قدن آيات آيات لعلكم تذكرون سبحانه كم مغامي permulaan suratul nur dan permulaan suratul ma'idah diikat dengan jani yang kuat dengan Allah subhanahu wa ta'ala di dalamnya hukuman kisos dan hudud di antaranya irah hukuman menuduh orang dengan berzina dan lewat dengan tidak ada empat orang saksi tidak ada bukti yang nyata dan keterangan yang jelas tidak dibolehkan tidak boleh menuduh dengan tuduhan yang bukan-bukan. Apa bila Sayyidina Umar Ibn Khattab r.a. Pada suatu hari selepas subuh. Bertanyakan orang ramai. Bagaimana sekiranya saya. Seorang khalifah. Seorang ketua negara. Melihat pasangan yang melakukan hubungan yang tidak senonoh. Saya melihat ada pasangan yang melakukan tidak selama no, no, ada boleh saya bertindak terus lalu Sayyidina Ali menjawab wahai amiran mu'minin sekiranya amir mu'minin tidak boleh mengadakan empat orang saksi kami akan hukum dengan 80 sebab Sayyidina Muhammad kata aku tak tengok apa-apa pun Tuh dia tarik aku tak tengok apa menandakan bagaimana berat menuduh orang. Wala tajassasu dan jangan mengintip. Jangan mengintip mencari-cari kemungkaran yang dilakukan oleh seseorang. Kecuali kemungkaran yang boleh merebak, yang merosakkan orang. Maka diintip kemungkaran yang berlaku di kalangan orang-orang yang beriman dikenakan hukuman dengan ada saksi yang menyaksikan bukan dia memintik. kerana Allah menggalakkan orang-orang yang beriman itu bertaubat bukan dikenakan hukum hudud digalakkan bertaubat digalakkan memaaf di antara satu sama lain orang yang buat dosa yang dikenakan kesalahan jenayah sekalipun digalakkan dia bertaubat di antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala Allah Ta'ala itu maha pengampun lagi maha menerima taubat hendak Allah mengambil peluang bertaubat walaupun ada sahabat yang menyerah diri dijatuhkan hukuman tetapi lebih baik bertaubat di antara dia dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala jangan mengincit. dia wayakkan satu malam saya di Naomo ditemani oleh seorang sahabat yang lain melihat sebuah rumah yang dilihat memasang pelita dalam rumahnya lalu saya Umar mengintai dan melihat ada pemuda di dalamnya lalu diketuk masuk saya Umar kata sepatutnya kamu tak pasang lampu pasang lampu sepatutnya kamu tak buat kerja ni kamu buat kerja ni Lalu pemuda kata, sepatutnya jangan mengintai, pergi mengintai. Allah Ta'ala melalang mengintai, wala tajas sesuatu. Mengintai, saya dengar Umar kata, seri. Seri aku kamu, tak ada doa apa. Saya dengar Umar terus berundur dan tidak bertindak. Tidak bertindak. Tidak boleh sewenang-wenang. Itu zaman masyarakat yang terlalu baik. Yang terlalu berakhlak. Sehingga orang yang melakukan kesalahan bertaubat, Memohon ampun daripada Allah. Dengan tidak payah diintip dia menyerah diri. Wala yagtab ba'dukum ba'da. Dan janganlah setengah kamu mengumpat setengah yang lain. Ayuhibbu ahadukum ayyakul lahma akhihi maitan pakarih tumuk. Adakah seseorang kamu suka makan daging saudaranya sendiri yang sudah mati, sudah tentu kamu benci untuk memakannya. Dibandingkan mengumpat itu, laksana memakan mayat kawan yang sudah meninggal dunia. Betapa jejeknya. Para sahabat bertanya, Mal ghibatu ya Rasulullah, apakah dia mengumpat itu, wahai Rasulullah? Jawab Allah SWT, Zikruka akhaka bima yakrah. Engkau menyebut rakanmu apa yang dia marah. Itu mana mengumpat. Kita sebut rakan kita. Kalau dia ada, dia marah. Dia sebut masa dia tak ada. Itu mengumpat. Dosanya sangat besar di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Disebut dalam ayat ini, Laksan memakan mayat saudara yang sudah mati. Menghina kawan di tengah layak ramai. Masa dia tidak ada. Laksana memakan mayat dia setelah dia meninggal dunia. Disebut di dalam hadis-hadis yang banyak. Di antaranya hadis Isra dan Mi'raj. Nabi yang salam dibawa melawat oleh malaikat Jibril melihat satu gulungan manusia yang mengayak muka dia sendiri. Yang mengayak dan merobek dirinya sendiri